Guys, nak ambil bubu hari ni. Kita tengok bubu hari ni. Apa ikan ada? Kan? Ya. Ha, jom mai. Baby pergi ambil bubu. Baby tu ambil. Baby ambil buat naik. Tarik. Ada ikan apa? Ada ikan apa? Ha, tengok tarik, tarik. Oh. Ha, angkat buat naik. Oh. Ikan apa ada? Ikan kepar. Ikan kepar. Allah, ikan kepar je. Ha, buka tali tu. Buka tali kat besi tu. Tali. Buka tali kat besi tu. Ikan kepar je. Kepar. Oh, ikan kepar je ha. Ikan kepar. Ah, tak ada ikan ni. Ikan kepar saja. Macam ni ikan kepar. Jangan ambil baldi dalam. Ikan kepar saja. Kepar saja. Ah, satu lagi nanti papa ambil. Itu. Ah, nanti lagi ha. Ikan kepar saja ada. Dah. Nanti papa tunggu. Oh. Ah, ya. Ikan kepar saja. Kepar itu oh. Tu dia punya. Biarlah. Duri. Kepar saja. Jom kita ambil satu lagi. Satu lagi. Tak ada. Tadi saya pergi ikut. Kita ambil satu lagi. Bubu. Satu lagi ni. Ni baby record. Baby pegang papa ambil. Ni payah bah dia. Dia papa ambil. Dia jatuh. Sebab dia punya bridge. Bebuh sekarang. Nanti bebuh. Roboh berarti. Okey, satu lagi bubu. Ha, baby duduk sini. Ha, situ. Lagilah sini licin ni. Ha, licin. Jangan dah lah ni datang. Jatuh nanti. So itu Satu jatuh. lagi bubu. Tengok macam mana apa ada. Kita tengok Oh, apa yang ada sini. Kalau ada baldi kat sini maksudnya dalam dah. Sebab apa mereka buat macam kat sini? Okey, tarik. Duduk sana, baby duduk sana. Kok ya. Ya. Tarik. Ni apa ada ni? Aduh, berat ni. Berat. Ada macam rumput, rumpai. Ada rumpai lah, sangkut. Sangkut. Oh. Tak ada ikan ke? Bebuh ke? Nak macam rosak je. Tak ada. Tak ada. Tak ada ikan. Tak ada ikan. Kat sini Gagal. Gagal. Kat sini tak ada ikan. Dia tak masuk sini. Tak masuk. Hmm. Sebab apa? Apa? Masuk ikan lah. Oh. Sebab dia kena rumpai. Lepas tu dia bebuh. Dah lah, dia tak masuk ikan, tak ada. Dia tak masuk. Okey, jom. Ikan tak masuk ah. Ikan tak masuk. Hmm. Ikan tak masuk. Ikan tak masuk. Apa benda? Oh, yang dia punya penutup. Oh, banyak ikan tu. Banyaknya ikan kecil tu. Tu kan apa tu? Ikan skila. Ikan tila. Ikan skila. Tila. Yang kecil je, anak seluang je. Ha. Tu ikan tu. Nampak ikan tu. Tu ikan.